Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Alif Ashraf Kamano dalam Berita Semasa 3. Kumpulan pertama seramai 60 petugas barisan hadapan COVID-19 di Hospital Kemaman bakal menerima suntikan vaksin bermula Ahad 28 Februari ini. Ia membabitkan petugas hospital berkenaan termasuk kaki tangan pejabat kesihatan daerah Kemaman. Pengarah Hospital Kemaman Dr. Amran Jaafar berkata sebanyak 4,680 dos vaksin berkenaan telah diterima pihaknya yang boleh digunakan kepada 2,340 orang petugas barisan hadapan. Terdahulu, kenderaan khas membawa peti mengandungi vaksin tiba di pusat simpanan vaksin PSV Hospital berkenaan dari lapangan terbang antarabangsa Subang kira-kira pukul 9.24 pagi tadi dengan diiringi kenderaan polis. Menurut Dr. Amran, proses vaksin vaksinasi membabitkan semua petugas barisan hadapan di daerah berkenaan akan berlangsung selama 2 minggu.